Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Nama saya Muhammad Denis Irfan bin Zunika dari 1DVM DIA Teknologi Elektrik. Hari ini saya akan membuat eksperimen saya yang bertajuk kesan luas permukaan bahan tindak balas. Tujuan saya menjalankan eksperimen ini adalah untuk mengkaji masa ketelarutan gula dalam air. Penyataan masalah dalam eksperimen ini ialah bagaimanakah saiz gula dapat mempengaruhi masa yang diambil untuk melarut dalam air. Hipotesisnya ialah semakin bertambah jumlah saiz gula, semakin tinggi kadar tindak balas. Pemboleh ubah dimanipulasi ialah saiz gula, manakala pemboleh ubah bergerak balas ialah kadar tindak balas. Pemboleh ubah dimalarkan ialah isi padu air. Bahan dan radas yang saya gunakan bagi menjalankan eksperimen saya ialah gula halus, gula kasar, air, penyukat isi padu, jam randik, dan sudu. Prosedur untuk menjalankan eksperimen ini adalah seperti berikut. Di sini saya akan selitkan video amali saya bagi menyelesaikan eksperimen saya. Selesai menjalankan eksperimen tadi, keputusannya ialah gula kasar melarut dalam jangka masa 2 minit 11 saat, manakala gula halus melarut dalam jangka masa 1 minit 2 saat. Hubungan antara saiz darah dengan jumlah luas permukaan bahan tindak balas ialah gula bersaiz kecil lebih cepat larut berbanding gula bersaiz besar. Kesimpulannya ialah hipotesis diterima. Semakin bertambah jumlah saiz gula, semakin tinggi kadar tindak balas. Sekian, terima kasih.